Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, and ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selalu saya cakap English kan, ni saya cakap Arab lah sikit. Okay, for this week, we will continue next topic, our next topic, which is chi-square. Okay, and chi-square ni dia adalah satu-satunya topik yang non-parametric test yang kamu akan belajar dalam subjek ni. Yang lain sebelum ni yang saya ajar tu kebanyakannya parametrik. Adalah dalam correlation tu yang non-parametric. Okay, tapi ini chi-square ni dia sememangnya adalah non-parametric test. Okay. Alright. So, a brief introduction of chi-square. Macam yang saya cakap tadi, it is a non-parametric test. Di mana chi-square ni, dia hanyalah digunakan bila mana distribution tu skewed. Dia tak normal. Tak macam yang bell shape tu lah. Dia skewed to the left, skewed to the right. Okay. Dan chi-square ni kita guna bila mana variance tu tak equal. Okay. Alright. And then chi-square is a test to compare observed data with expected data according to a specific hypothesis. Okay, bila mana kita nak buat satu kajian ni, dalam kajian tu kita ada observed data. Okay, lepas tu kita ada expected data lagi satu tu dan kita comparekan dua-dua tu. So itu adalah chi-square. Okay, so maksudnya dekat sini, bila mana dalam satu kajian tu, contohlah kan, kajian tu kita nak tahu choice between science based ke ataupun non-science based, between gender, between male and female student. Okay, so kita nak tahulah yang pilih science based ni berapa orang, berapa frekuensi dia. Kita dah dapat apa semua tu, dah dapat observe data tu, lepas kita dah tanya dia orang punya preference tu. So lepas tu kita pun tengok expected data. Mungkin equal, mungkin tak equal. Mungkin bila mana male student tu ada dalam 90 orang ke, so kita expect tak semualah yang pilih sains tu. Maybe kita expect 45 orang yang pilih sains base dan 45 orang yang pilih non-science base. Okay, so itu adalah chi-square. Okay, next. Chi-square, dia punya simbol adalah x square tau. Macam yang ni. Macam yang dekat dalam slide ni. Ini dia punya simbol tau. Okay, so chi-square is a statistical tool used to examine differences between nominal or categorical variables, which is ordinal. Okay, maksudnya dekat sini kita nak tengok the difference. Bila mana dalam satu data tu kita ada satu data yang nominal dan satu lagi ordinal. So kita nak tengoklah perbezaan antara dua-dua jenis ni, dua-dua jenis measure ni. So di situ baru kita gunakan chi-square. Okay, so meaning that the data has been counted and also has been divided into categories or groups. Okay, so yalah, maksudnya dalam nominal dengan categorical tu, categorical variables tu, data tu dah dikira siap-siap pun dah, dan juga dah dibahagi kepada beberapa kategori, dibahagi kepada beberapa group. Okay, so itu adalah chi-square. So saya rasa jelas sekarang. Alright, so next. Chi-square cannot work on a continuous data. Okay, for example, the height, weight, length, temperature, dia tak boleh kita gunakan berdasarkan ni lah, data yang tentang weight, height apa semua ni, tak boleh. Dia punya syarat tak boleh dalam continuous data. Okay, maksudnya dia dalam frekuensi yang
Frekuensi macam tu je lah. Dia bukan yang dalam bentuk percentage, dalam bentuk fractions, decimals, ratio tu. Okay. Macam ni, macam saya cakap ni. Dia hanyalah dalam bentuk frekuensi sahaja. Macam height kan. Height kita ada 158.9 cm. So dia tak boleh lah sebab dia dalam bentuk perpuluhan. Okay. Okay. So next. Let's continue to the next slide. Okay. So the purpose of chi-square is to determine if the differences is due to chance. Okay. Maksudnya kita nak tengok sama ada difference tu secara kebetulan ataupun due to the relationship of the variables. Secara kebetulan ataupun disebabkan oleh relationship between two variables tu. Okay, so itu adalah the purpose when we use chi-square in our study. Alright, and then chi-square is a statistical technique that can be used in two situations. Okay, so the first situation is when we would like to estimate how closely an observed distribution matches with an expected distribution. So for this situation, we have to use goodness of fit test. Alright, so sekejap lagi saya akan explain in detail what is goodness of fit test and how to calculate it and macam mana nak analyse goodness fit test dalam SPSS. Alright, so the first situation ni kita nak tengok observe dengan expected tu lah berapa close dua-dua data. Okay, and then the second one is to see the relationship between two categorical variables. Okay, so for this one kita nak tengok dia punya hubungan antara dua jenis categorical variables tu. Contohlah satu ni nominal kan, satu lagi ordinal kan. So kita nak tengok dua-dua tu lah. Berapa dia punya hubungan tu, adakah dua-dua tu dependent ke, adakah dua tu independent ke, adakah dua-dua tu relate ke tidak, macam tu. So for this situation, we have to use testing for independence chi-square. Okay, so maksudnya dekat sini chi-square ni ada dua jenis. Okay, next. Alright, so next, the condition of chi-square. So there are four conditions. Okay, the first one is categorical. Alright, macam yang saya cakap tadi, variables should be nominal or ordinal sahaja. Tak boleh scale, tak boleh interval, tak boleh ratio. Dia hanyalah dalam bentuk nominal ataupun ordinal sahaja. Okay, and next, it is independent group which consists two or more categorical of independent variables. Okay, maksudnya dia punya IV lah. Kena ada dua ataupun lebih. Okay, contoh macam gender. Gender ada male dan female kan. Lepas tu race. Race ada Malay, Chinese, Indian, others. Okay, so dekat situ gender ada dua. Alright, lepas tu race ada 4 untuk dijadikan sebagai IV dekat dalam sesuatu kajian tu. Okay, so I hope you can understand Okay, next, the samples. Okay, untuk chi-square ni, sampel dia memang kena randomly selected, which we use the random sampling technique. Okay, so maksudnya responden tu kita pilih secara rawak lah. Dia tak boleh lah kita dah pilih, kan ada sampling kan ada banyak kan, ada perceived sampling, ada criterion sampling, ada stratified, ada macam-macam lagi. So kalau macam kita pilih responden tu based on dia kriteria, tak boleh lah untuk chi-square ni. Dia sememangnya kena random sahaja. Kita select dia ni, okay, sebab apa kita select dia? Sebab dia adalah salah seorang daripada population
maksudnya dia adalah representative bagi population bla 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 bla. Okay, so itu sahaja sebab kenapa kita pilih dia sebagai responden kita. Okay, sebagai maksudnya dia hanyalah sebagai representative sahaja untuk population tu. Dia bukannya ada kriteria ini, itu, apa semua, umur sekian-sekian-sekian tu tak. Dia tak ada. Kita pilih secara rawak sahaja. Okay, so next, the fourth condition, okay, it is greater than 5. Okay, so in chi-square, we cannot compute, okay, if the expected value in any category is less than 5. Maksudnya dekat sini, kalau dekat dalam frekuensi tu lah kan, macam yang saya cakap tadi, dia hanya dalam bentuk frekuensi sahaja. So, dia punya value dekat dalam frekuensi tu memang kena lebih daripada 5. Kalau kurang, tak boleh compute chi-square. Okay, so 4 ini adalah syarat-syarat untuk kita gunakan chi-square dalam kita punya data analisis. Okay, next. Okay, so there are two types of chi-square. Okay, macam yang saya cakap tadi. Okay, the first type is goodness of fit test, and the second type is testing independence ataupun the test of independence. Nama lain dia. Alright. Okay, so untuk yang type yang pertama ni, only one observed variable sahaja. Okay, so maksudnya dalam goodness of fit test ni, kita hanya gunakan satu sahaja variable. Okay, ada observed variable-nya satu dan juga expected datanya satu. Maksudnya expected data daripada variable tu sahajalah. Okay. Okay, so next, the population with unknown distribution fits with known distribution. So maksudnya bila kita collect data bagi yang goodness of fit test ni, kita akan dapat observe distribution sahaja. Untuk observe data sahaja. Yang expected tu nanti lepas tu baru kita kira. So dekat sini known distribution adalah observe and unknown distribution adalah the expected one. Okay, maksudnya sebelum tu kita tak tahu lagi lah kita expect ni berapa. Kita akan kira lepas tu. Sama ada kita nak equal ke expected data tu, it's up to us lah. Macam tu. Sebab lepas tu baru kita kena calculate expected data tu. Kita tak tahu pun di expected data tu sebelum kita jalankan analyse. Kita hanya dapat observe data sahaja lepas kita collect data. Okay, so itu adalah the first type. Okay, next, the second type is testing independence. Okay, maksudnya dekat sini testing independence ni kita gunakan two categorical observed variables. Dekat sini dia ada dua. Yang goodness tadi dia ada satu, yang ni dia ada dua. Okay, next, the two variables are independent or dependent. Maksudnya categorical observed variables tu dia boleh jadi dia adalah independent, boleh jadi dia adalah dependent based on the results lepas kita analyse data tu. Okay, so itu adalah perbezaan antara goodness dan juga testing independence. Goodness ni kita nak tengok difference observe dengan expected. Testing independence kita nak compare, maksudnya kita nak tengok the relationship between two categorical observed variables. Okay, so next. Okay, so this is an example for the first type, the goodness of fit test. Okay, you can see this example in Dr. Pamjit's book, page 152. Okay, in an inter-university quiz competition, the types of questions was divided into 6 categories. Ada 6 kategori dalam quiz ni. Okay, and then the choices of questions for each team was randomly selected based on the toss of a dice. Okay, maksudnya
choice of question tu untuk tanya dekat team yang participate dekat dalam quiz ni, dah di randomly selected berdasarkan dadu tu. Bila baling dadu tu, team dapat group mana. Baling dadu ni, team dapat soalan yang mana satu. Macam tu. Baling dadu satu lagi, contohlah first team. Baling dadu dekat dia dapat kategori yang ketiga. So, dia akan dapat kategori itulah. Dia dapat soalan yang kategori yang ketiga. Okay, so benda ni random. Kita tak tahu team tu dia dapat kategori yang mana satu. Boleh jadi dapat kategori yang sama. So, kita akan calculate lah dia punya frequency tu. Okay. So, variables dia dekat sini adalah the 6 categories. Okay. And then, there were 10 teams who took part and each team was asked 12 questions. In total, 120 questions were asked in the competition. Okay, ada 10 team yang participate dekat dalam quiz ni, dan setiap team tu dia ada 12 soalan. Okay. Lepas tu total semua tu 120 soalan lah. Cumanya kita tak tahu dalam 12 soalan tu adakah team tu dapat kategori 1 berapa banyak. Okay. Kategori 2 dapat berapa banyak macam tu. Okay. Okay, next. Okay, so kamu boleh buka buku Dr. Pamjit, muka surat 153. Okay, so ini adalah table dapatan kajian tu. Lepas dah collect data tu, kita akan dapat observe frequency. Okay. So, contohlah kan, macam yang saya cakap tadi, kita tak tahu satu team tu dia dapat kategori yang mana satu. Dalam 12 soalan tu, kita tak tahu dia dapat kategori 1 ni berapa kali, kategori 2 ni berapa kali, kategori 3 berapa kali, semua tu. Okay, so lepas dah settle quiz tu, lepas dah tanya soalan tu, so ini adalah dia punya table. So maksudnya kategori 1 ni ditanya sebanyak 12 kali. Tapi kita tak tahu tanya kepada tim yang mana satu. Okay, sama juga macam yang ni. Kategori 2 ni ditanya 34 kali. Kategori 3, 18 kali. Kategori 4, 10 kali. Kategori 5, 32 kali. Kategori 6, 14 kali. So, total semua berapa kali tu adalah 120. Okay. Lepas tu, okay. So, lepas dah dapat observe frequency yang ni. Okay, so kita boleh ni lah. Boleh calculate lah berapa expected frequency, okay, untuk data ni. Okay, so let's say kita nak equal expected frequency tu. So, kita hanya ni lah 100, ambil yang total dia 120 tadi ni, bahagi dengan berapa banyak kategori yang ada. 120 bahagi 6. So, you will get each of the category will get 20 expected frequency. Yang ni 20, semuanya equal lah. Okay, so itu cara dia. Okay, yang ni boleh refer ni page 153 ni. Alright, so lepas dah dapat benda tu tadi, dah tabulate the data collected daripada quiz competition tu, apa yang kita kena buat? We have to calculate the goodness of fit test. Okay, calculate the CV critical value of goodness of fit test. Okay, so this is the step. Okay, so apa yang kita kena buat terlebih dahulu? We have to establish the hypothesis. Okay, so the null hypothesis is there is no significant difference between the observed and the expected frequency. Maksudnya tak ada difference langsung lah. Null dia dekat sini tak ada difference langsung between observed and expected frequencies. Okay, so kita nak test betul ke tidak null ni. Okay, and then the alternative hypothesis, there is significant difference between the observed and the expected frequencies. Okay, maksudnya ada difference antara observed dan juga expected.
Okay, so nak tahu yang mana satu, hipotesis yang mana satu yang di accepted untuk study ni. Kita tak tahu mana satu yang kenalah dengan result lepas kita analyse sekejap lagi. Okay. So, the second one is, second step, we have to calculate the chi-square statistics. Okay, so this is the formula. Okay, x square kan tadi saya cakap kan, simbol untuk chi-square adalah x square equals to sigma, okay, buka bracket, observe count minus the expected count, tutup bracket, and then u square. Okay, and then divide by the expected count. Okay, so yang ni dia punya formula. Okay, okay, yang ni tadi yang saya dah bagi tahu tadi lah macam mana nak kira EF tadi. Tapi saya letak formula dia dekat sini. Tapi saya dah bagi tahu tadi. So maksudnya tadi yang 120 bahagi dengan 6. So you will get 20 each. Alright. So itu cara untuk kita kira berapakah expected count dia. Okay, so masukkanlah observe count untuk first category berapa. 12 kan yang tadi dekat dalam table tadi tu. Kamu boleh refer buku Dr. Pamjid yang page 153 tu. Tengok dekat situ dia punya jumlah. Alright. 12 tolak 20. Okay. Tutup bracket lepas tu square. Okay, so maksudnya ni 8 square lah berapa? Okay. And then tambah 34 untuk second category. Observe frequency for the second category So 34 tolak 20. Okay, lepas tu tutup bracket square. Maksudnya kat sini 14 square berapa? Okay, and then tambah yang observe frequency for the third category pula. Okay, so 18 tolak 20, lepas tu square kan. Lepas tu buat je sampai kategori yang terakhir, iaitu kategori yang ke-6. Ni repeat je. Okay. Okay, yang bawah ni 10 ni kalau ikutkan saya lah kan, setiap apa yang saya faham dan apa yang saya belajar dulu, setiap satu ni kena bahagikan dengan sama je, expected count yang sama je, 20. Maksudnya 12 tolak 20 ni kan negatif 8 kan. Lepas tu square bahagi dengan 20. Setiap ni kena buat macam tu sepatutnya lah. Okay, tapi saya sendiri tak faham juga kenapa dia kena bahagi dengan 10 tim tu. Bila saya tanya lecturer previous lecturer pun, dia cakap dia pun tak tahu kenapa. So saya pun decide untuk follow je lah apa yang Dr. Pamjid. Tapi yang ni saya pun tak sure kenapa dia letak kat sini ni 10. Okay, yang saya tahu 10 yang dia cakap untuk 10 teams tu kan. Untuk soalan ni kan dia ada 10 team kan, yang ditanya soalan-soalan ni. Okay, tapi kalau ikutkan apa yang saya belajar dulu, setiap satu ni kena bahagikan dengan expected count yang sama lah macam yang dekat sini. Contoh macam yang ni, expected count dia 20. So kena bahagi setiap satu ni, setiap formula untuk each kategori ni kena bahagi dengan 20 lah. Okay, so kamu akan dapat jawapan dia nanti sama dengan yang SPSS calculate. Kejap lagi kamu akan nampak. Bila calculate yang 12 tolak 20, lepas tu square kan, lepas tu bahagi dengan 20. Yang ni pun sama, bahagi 20. Yang ni udah bahagi 20 apa semua tu. Jawapan dia sama dengan yang SPSS calculate. Dia takkan dapat jawapan yang ni 54.4 ni, tak. Tapi yang ni saya hanya ikut je lah apa yang Dr. Pamjid bagi tahu dekat dalam buku tu. Okay. Alright. So dapat yang atas ni, lepas tu bahagi dengan 10, 54.4. Okay, so nanti jangan tanya saya tau yang ni kenapa dia 10, sebab saya sendiri pun tak sure yang ni. So saya minta maaf Okay. Okay, next. The third step, we have to assess the significance level. Okay. How to assess? We have to find the DF, the degree of freedom.
Okay, how to calculate the degree of freedom? We have to take the number of categories minus 1. Okay, so there are 6 categories, so 6 minus 1 equal to 5. So DF dia dekat sini adalah 5. Alright, and then the decision making, the fourth step. Alright, so we have the the chi-square statistics. We got 54.4, okay, with df equals to 5, and also the alpha value. Let's say we use 0.05. Look at the chi-square distribution table, page 254. Okay, yang ni saya akan tunjukkan dalam next slide macam mana cara untuk baca dia. Okay, so the critical value is 11.07. Alright, so the calculated value yang kita calculate tadi tu dalam step yang kedua tadi tu kan, 54.4 is greater than critical value. Okay, so bila mana the calculated value yang kita calculate value tadi manually lebih besar daripada CV, lebih besar daripada critical value, maksudnya dekat sini it is in the rejection region. Okay, so maksudnya critical value dia 11.07 kan. Kalau kamu tengok sketch graph ke apa ke, kan y-axis, x-axis kan. Okay, so dekat x-axis tu 11 dekat sini, 54 tu ujung lagi. So maksudnya dalam region yang tak kena reject antara 0 ke 11.07 sahaja. Kalau lebih daripada tu, itu adalah rejection region, rejection area. So we will reject the null and then accept the alternative hypothesis. So maksudnya dekat sini ada significant difference between observed and also the expected frequency. Okay, boleh faham? Okay, macam yang saya cakap tadi, dalam ni lah axis, dalam x-axis dengan 0 kat sini kan, y. Okay, so 11 tu, contoh 0 dekat sini, okay, sini 0. Okay, so 11 tu ada dekat sini, kan garis lurus kan, 11 tu dekat sini, 54 tu ujung lagi. Dia macam tu. So 0 ke 11.07 tu, itu adalah region yang tak kena reject. Kalau lebih daripada tu, kita reject. Maksudnya kita reject null. Okay, kalau daripada 0 ke 11 tu, kita accept null. Okay. Okay, so yang ni chi-square distribution table. Kamu boleh refer page yang tadi tu, 254 ke kalau tak salah saya. Alright, so cara untuk baca dia, kan kita guna 0.05 kan alpha kita kan. Okay, so tengok yang ni je lah, 0.05. Kalau dia guna 0.01, tengok yang ni. Okay, lepas tu DF nya berapa tadi? DF nya 5. Okay, so tengoklah DF 5 kat mana? Kat sini. So tengok DF 5, lepas tu tengok yang kolom 0.05 ni. Jatuh dekat mana? Jatuh dekat 11.07. Okay, so ini cara untuk baca chi-square distribution table. Okay, so you can see the note here. The issue of directionality and 1 versus 2 tail test does not apply to chi-square. Okay, so kena take note yang ni Directional, non-directional, 1 tail, 2 tail tu dia tak apply pun dekat dalam chi-square ni. Dia hanya apply yang dekat yang hari tu je. Correlation, dalam t-test. Okay. Okay, so now ini adalah dataset untuk chi-square goodness of fit test. Okay, so yang ni dataset ni saya akan masukkan dalam GC. Saya akan bagi pada kamu. Okay, so kamu just tengok je lah macam mana nak guna dia apa semua tu Okay, so macam biasa ada 2 variable dekat sini. Tapi kita hanya dekat sini saya hanya key in je tau. Dia untuk goodness of fit test ni dia hanya ada satu variable sahaja, iaitu kategori. Yang ni dekat ni hanya untuk key in je lah. Sebab dalam table tadi tu kan dia ada kategori dan juga number of question asked tu. Dia hanya ada kategori, satu variable
dan yang tu hanyalah frekuensi sahaja. So question dekat sini ni hanyalah variable untuk frekuensi tu sahaja. Okay, so variable dia yang ni je, kategori ni je. Okay, so jangan salah faham yang ni. Okay, so macam biasa decimal ni kekalkan jadi kosong. Okay, lepas tu measure ni ordinal dan roll ni kena tukar jadi none. Okay, untuk yang values ni, okay, saya dah masukkan dah. Ada 6 kategori dekat sini. So value 1, 2, 3, 4, 5, 6 adalah untuk each kategori. Okay. Lepas tu yang next pula adalah question ask ni. Question ask ni. Okay. So untuk questions ask ni sama juga, decimal pun kosong. Okay, yang values ni pula tak payah berbuat apa-apa, kekalkan je. Tak payah nak letak apa-apa, okay. Lepas tu yang measure ni pula tukarkan jadi scale. Okay. Lepas tu dekat dalam data view pula, yang ni pun saya dah key in. Okay. Yang ni so kamu abaikan je lah. Yang ni saya key in ikut apa yang dekat dalam table tu lah. Dalam buku Dr. Pamjit yang tadi tu. Okay. So, next. Okay, class. So, untuk analyze goodness of fit test ni, apa yang kamu kena buat adalah klik yang analyze. Klik analyze dekat atas ni, okay. Lepas tu, kamu pergi dekat non-parametric test. Okay, analyze, non-parametric. Lepas tu, kamu pilih legacy dialogues ni. Okay, lepas tu ambil chi-square dekat sini. Boleh tak? Boleh nampak tak? Analyze, non-parametric test, legacy dialogues dan chi-square. Lepas tu, klik chi-square tu. Okay, so next. Ambil yang ni, questions ask ni, letak dekat test variable list. Okay. Lepas tu, expected values ni, kekalkan je all categories equal. So, maksudnya dekat sini kategori tu nanti dia akan jadi 20 je lah semua. Dia akan divide sendiri apa semua. SPSS akan calculate sendiri. Okay, so expected values ni, tak payah klik apa-apa. Just buat yang ni je. All categories equal. Okay, Lepas tu klik OK. Okay. So, bila klik OK, akan keluar dua jenis table ni. Okay, dan table ni saya tukarkan masuk dekat dalam slide tu. Okay. Okay, so ni table dia tadi kan kita dapat kan. Lepas dah run tu, klik yang chi-square, lepas tu klik yang course tu masuk dekat atas. Lepas tu klik OK, lepas tu dapat table ni. Okay, so kamu boleh lihat dekat sini sama macam table yang kita kira tadi tu. Sama macam table yang dekat dalam page 153 dalam buku Dr. Pamjit tu. Okay, yang ni kita kena kira apa, tak payah. Yang ni SPSS yang kirakan untuk kita. Kita tak payah kira. Okay, so dekat dalam ni, dalam table ni kan, yang negative 8 ni, ini adalah the differences between OF and EF. Between observed frequency and expected frequency. 12 tu lah, 20, negatif 8. Ni dia dah kira siap-siap dah lah. SPSS dah kirakan untuk kita dah. Okay. Lepas tu, dia dapat lagi satu table. Table test statistics ni. Okay, so yang ni, chi-square dia adalah 27.2. Jauh gila kan, beza dengan yang tadi kan, 54.4 kan. Okay, so bila saya buat yang macam saya cakap tadi, 8 square, lepas tu bahagi dengan 20, expected count dia 20, bukannya bahagi dengan 10 yang tadi tu kan. So, bila saya buat yang tu, saya tambah satu-satu, ikut each kategori, ikut 6 kategori tu, saya dapat final answer dia sama macam yang SPSS running ni. Sama macam yang dekat dalam SPSS buat ni. 27.200. Dapat macam ni lah, sebiji. So, saya rasa jawapan dalam buku Dr. Pamjit tu salah lah. Okay. Alright, so dekat sini dia bagi tahu dah DF dia berapa, 5. Macam tadi kan kita calculate kan, ada dalam step tu kan. Yang ni dia dah bagi tahu dah siap-siap. Okay.
Lepas tu dekat sini dia bagi tahu ini adalah P value dia 0.000-nya adalah P value untuk yang ni example tadi tu. So bawah tu dia bagi tahu 0 cells have expected frequencies less than 5. Okay, the minimum expected cell frequency is 20. Okay, so sebab dekat dalam ni tadi, kan saya cakap tadi kan, dekat dalam condition kan, setiap sel tu kena ada more than 5. Dia tak boleh kurang daripada 5. Frekuensi tu kena lebih daripada 5, tak boleh kurang daripada 5. Okay, so bila dia run, SPSS bagi tahu kita lah. Maksudnya benda ni kita tak violate the condition of chi-square. Okay. And then kan kita dapat tadi kan yang P value equals to 0.000 kan. So the P value is less than 0.05. And then what we have to do is we reject the null hypothesis and accept the alternative hypothesis. Thus, there is significant difference between OF and EF. Okay, so maksudnya dekat sini null hypothesis yang tadi dekat dalam step 1 tadi tu salah lah. Alternative hypothesis tu yang betul. Maksudnya ada difference dekat dalam data ni. Okay, untuk results ni kita dapati dia ada difference between the observed frequency and also the expected frequency. Okay. So next, the interpretation of the data. Okay. So ini interpretation keseluruhan lah untuk kedua-dua table yang dekat dalam chi-square tadi. Alright, so a chi-square goodness of fit test was conducted on category. Variable tadi kan, kategori. So there was statistically significant difference in the number of questions asked of the 6 categories for each team that participated in the quiz competition. Okay, maksudnya yang ni conclusion yang ni maksudnya ada significant difference lah. Yang ni kalau kamu tak bubuh perkataan statistically ni pun tak apa. Nak bubuh pun tak apa. Okay, so maksudnya dia memang ada difference dalam number of questions yang ditanya untuk ke-6 kategori tu bagi setiap kumpulan yang participate dalam quiz competition tadi tu. Okay, so kita buka bracket. Okay, x square. Okay, lepas tu buka bracket yang dekat sini ni, masukkan yang ni df 5 ni adalah df. Okay, so masukkan df dekat sini. So bila kamu run chi-square yang lain ke apa ke, kamu dapat df dia yang lain, so masukkanlah berapa df dia dekat sini. Okay, lepas tu tutup bracket and then equal berapa tadi tu yang dekat chi-square statistik dekat dalam SPSS tu 27.2. Masukkan dekat sini and then comma and then you letak p value nya berapa. P value equals to 0.000. Okay, ini cara untuk tulis yang ni tau. Okay kelas, so let's continue. Okay, untuk type yang kedua testing independence. So yang ni yang kita nak tengok relationship tu between two variables. Okay, so ini adalah contoh dia. Kamu boleh refer buku Dr. Pamjit muka surat 160 Okay, so we are interested in knowing the current trend in the choices of courses in universities between the science-based and non-science-based among males and female students. Okay, so dia nak tahulah current trend between male dengan female student ni, diorang pilih science based course ke ataupun non science based. Itu dia punya RO untuk kajian ni. Okay, so ini table dia kamu boleh refer buku Dr. Pamjit tu Okay, so ini data yang di-collect lah. Berapa yang pilih science based, berapa orang lelaki, student lelaki yang pilih science based, berapa orang student lelaki yang pilih non science.
Ni female pula. Berapa yang pilih 74 ni kan? Berapa yang pilih science base ni? Dan berapa yang pilih non-science base ni? Okay. So, untuk example ni, they said that we intend to investigate if more male students prefer science-based courses than female students as their preferential choice of courses in universities. So, dia nak tahulah sama ada lelaki ni yang student lelaki ni yang prefer science based course daripada student perempuan. Dia nak tahu yang tu. Okay. Okay, so macam mana nak cari dia punya test of independence ni? Macam mana nak cari dia punya critical value for the chi-square dalam type yang kedua ni? Okay, so ada beberapa step yang kamu kena follow. Okay, so the first one is we have to establish the hypothesis. Okay, so hypothesis dia yang null adalah the likelihood of choosing science-based courses is the same for male and female students, di mana two variables are independent, which is not related at all. Okay, bila mana the frequency, maksudnya macam student, bila mana the male student dengan female student yang pilih science based courses ni sama kedua-duanya, maksudnya dua-dua tu adalah independent lah, dan kedua-duanya tu not related at all sebab dua-dua sama. Okay, and then alternative pula, the likelihood of choosing science based courses is not the same for male and female students. Okay, so the two variables are dependent, which is related. Okay, so maksudnya dekat sini, student lelaki dan student perempuan ni, diorang pilih, bilangan yang pilih science based course ni tak sama. So maksudnya, dalam correlation kan, bila yang ni naik, yang ni turun. Yang ni turun, yang ni naik. Macam tu. So maksudnya dekat sini, dia adalah related. Kedua-dua tu related. Bila mana dia satu banyak, satu sikit kan, dua-dua tak equal kan. So dia adalah dependent ada kat situ. Maksudnya kedua-dua variables tu dependent. Okay. Okay, next. Step yang kedua So we have to calculate the expected value for each cell of the table. So ini adalah dia punya equation So row total darab dengan column total divide by the total of n. Okay, so untuk example ni, total numbers of males darab dengan total number of students who choose science based course. Okay, and then you have to divide by the total number of students in the sample. Okay kelas, untuk yang ni, table ni, kamu boleh refer buku Dr. Pamjid tu, page 161 Okay, so yang A11, A12, A21, A22 ni adalah expected frequency Okay, maksudnya kamu ambil yang satu dekat sini, darab dengan satu sini. So you will get the answer untuk expected frequency yang ni expected frequency bagi male student yang pilih science base. Okay, yang ni pula ambil yang satu ni, 234 ni, darab dengan 2 ni dekat sini, darab dengan 308 ni. So you will get the expected frequency untuk student males yang pilih non-science base. Sama juga yang ni, 21 ni ambil yang ni, 240, darab dengan 166 ni, yang satu dekat sini. Lepas tu, you will get the answer for the expected frequency of female students yang pilih science base. Sama juga, yang ni pun sama. Yang ni 2 ni kan. 240 darab dengan 308 and you will get this answer. Okay, so saya harap kamu boleh faham Okay, so yang ni total of n ni, inilah semua ni. Total yang tambah dekat sini. Sama juga yang ni pun. Okay. So, kejap. Alright, so macam yang saya cakap tadi, cara untuk kira expected frekuensinya adalah expected value. Okay, yang tadi itulah 1 darab dengan 1. 1 darab dengan 2 kat bawah. 2 atas darab dengan 1 bawah. Lepas tu 2 atas darab dengan 2 bawah.
Okay, so that after that you will get the answer. Lepas tu masukkan semua jawapan ni dekat dalam bracket yang tadi tu. Okay, boleh refer buku Dr. Pamjit juga page 162. Okay, next step yang ketiga, what we have to do is we have to calculate the chi-square statistics. Okay, so this is the formula. X square untuk chi-square ni equals to sigma, okay, the sum of the observed count minus by the expected count. Lepas tu kamu square kan. Lepas tu divide by the expected count. Yang ni sama macam yang formula untuk yang goodness of fit test tadi tu lah. Okay, tapi yang ni yang ni guna cara macam yang saya cakap tadi. Guna cara yang masa saya belajar dulu. Okay, dia ambil observed count tu, tolak dengan expected count. Lepas tu dia divide by the expected count for each males and female tu lah. Each table, each row, apa semua tu. Okay, so maksudnya expected count untuk setiap row berlainan. Different. Okay, so ambil lah yang ni, ambil observed count yang second pula. Okay, tolak yang expected count untuk yang tu, yang 1, 2 tu kan tadi, yang A1, 2 tadi. Lepas tu divide dengan expected count untuk yang A1, 2 juga. Okay, lepas tu tambah dengan yang ketiga pula, yang ni female, yang pilih science base tu. Sama jugalah, ambil dia punya expected count dia dan divide by the expected count yang dekat dalam female tadi tu. Okay, yang ni pun sama. Yang ni female yang pilih non-science base. Okay, ambil observed count, tolak dengan expected count and then you divide by the expected count yang female for non-science base. Dah kira semua, tambahkan dan you will get this answer. Okay. Next, the fourth step is you have to access significant level. Okay, so how to access significant level? Okay, by finding the DF, the degree of freedom. So the number of column minus 1 and then you multiply by the number of rows minus 1. Okay, untuk yang ni, untuk example yang ni ada 2 kolom dan juga 2 row. Okay, so DF dia ambil 2 untuk kolom tu, tolak dengan 1. Lepas tu darab dengan 2 row, tolak dengan 1. 1 darab 1 kan, so dapatlah 1. So DF nya adalah 1 untuk example ni. Okay, and then the last step is decision making. Untuk decision making ni, di X square yang kita calculate tadi kan, dalam step yang ketiga tadi, kita dapat 3.7462. Lepas tu DF nya 1. And then alpha levelnya, let's say untuk example ni, alpha level yang kita guna ialah 0.05. So, what we have to do is, we have to look at the chi-square distribution table. Yang ni kamu boleh rujuk buku Dr. Pamjit, page 254. Okay, sama juga macam yang tadi tu. Okay, so the critical value is 3.841. Okay, so the calculated value yang tadi kita kira tadi kan is lower than the critical value. Okay, so it is not in the rejection region. So maksudnya dekat sini dalam graph tu kan, okay, contohlah sini kosong, y-axis kan kosong. Lepas tu straight line, sini ni x-axis. Okay, daripada kosong ke 3.841 tu adalah tempat bukan rejection region ni. Maksudnya outside daripada 3.841 tu lah rejection region. Yang dalam tu bukan rejection region. Okay, so yang kita calculate tadi, kita dapat 3.7462 ni kan, dia berada di dalam bukan rejection region tu. So what we have to do is, we have to accept the null hypothesis and then reject the alternative hypothesis. Alright, so ini cara untuk baca chi-square distribution table. Okay, so macam tadi, alpha value-nya adalah 0.05. And then the DF is 1 kan. So cara untuk baca dia, tengok je lah.
row yang satu ni, lepas tu kita pilih 3.841 ni. Okay, untuk alpha 0.05. Okay, so the critical value is 3.841. Okay, thus we can conclude that the male students are not significantly more likely to choose science-based courses in universities than female students. Okay, nampak tak dekat situ? Kita accept the null hypothesis. Okay kelas, so untuk yang ni kan, dekat second type ni, test of independence ni, dia hanyalah nak tengok relationship between the two variables tu sahaja. Kita takkan dapat tahu, takkan dapat jawapan sama ada male ataupun female student yang prefer lebih. Okay, sama adakah male student yang lebih prefer science based score daripada female student. Kita takkan dapat jawapan macam tu. Chi-square ni hanyalah nak tengok kedua-dua gender ni related ke tidak. Macam tu Okay, so dataset ni saya akan masukkan dalam GC nanti. Okay, so yang ni saya cuma nak bagi tahu in brief. Okay, so dalam dataset for test of independence ni ada dua variable. Okay, the first one is gender and then the second one is course. Okay, so untuk gender ni macam biasalah. Decimal 0, label ni bolehlah buat gender of respondents. Okay, the values male 1, female 2. Okay, macam biasalah. Okay, lepas tu measure ni buat nominal. Sebab gender kan, dia hanya melambangkan identiti sahaja. Alright, lepas tu untuk course, sama juga, decimals jadikan kosong. And then you have to label dia, buat je lah courses of choices. Okay, and then untuk values ni, dia ada dua juga, science based and non-science based. Okay, lepas tu dia punya measure ni scale. Okay, lepas tu dekat dalam data view, saya key in, maksudnya based on berapa ramai yang pilih male student yang pilih science based score. Saya letakkan dekat dalam ni So bila tekan yang ni, kamu boleh tengoklah, oh male student yang pilih science based. Boleh tengok satu-satu. So yang ni male student yang pilih non science based. Okay, so tak apalah, yang ni kamu tak payah key in. Yang ni dataset ni saya akan masukkan dekat dalam GC. So kamu perlu run chi-square sahaja. Okay, lepas tu apa yang kamu kena buat, you have to click analyze and then descriptive statistics and then cross tabs. Analyze, descriptive statistics and then cross tabs. Klik yang tu, dia akan keluar benda ni. Okay, keluar yang ni, ambil gender of respondent, klik arrow yang atas, masukkan dekat dalam row. Okay, lepas tu yang ni, courses of choice ni, letak dekat dalam kotak kolom ni. Alright, lepas tu, lepas dah kamu pindahkan kedua-dua variable tadi, satu letak dekat row, gender dekat row, course dekat column, what you have to do is, you have to click the statistics button. Klik statistics button, klik chi-square. Chi-square saja tau, yang lain tu abaikan. Klik chi-square, lepas tu continue. Okay, lepas tu yang ni, cells, kamu klik observe dan juga expected. Okay, yang lain tu abaikan, tak payah klik apa-apa pun. Lepas tu continue. Okay, lepas tu klik OK. Okay, lepas dah klik OK tu, dia akan keluar 3 jenis table ni lah. Okay, table-table tadi tu saya dah masukkan dekat dalam slide tu. Alright, lepas tu ini cara untuk kita baca table tu macam biasa. Okay, untuk the first table is case processing summary. Okay, so the first table in the output indicates the sample size only. In this example, 474 orang students responded to the both area of interest. Maksudnya 474 orang student ni lah yang pilih sama ada dia nak science based ataupun non-science based tu.
So, and then in this case, semuanya jawab. No missing data from the data collected. Okay? Maksudnya semuanya bagi kerjasama lah untuk menjawab dia prefer science based ataupun non-science based. Okay? Kalau ada yang tak jawab tu, nanti akan naiklah dekat sini ni missing. Macam tu. Nanti kalau macam ada responden kamu yang tak jawab, kamu jangan pandai-pandai jawab tau. Dalam questionnaire kamu nanti. Jangan jawabkan untuk dia sebab nanti benda tu akan efek kepada kamu punya data. Biarkan je. Kalau dia tak jawab, biarkan je. Contoh macam questionnaire kan, item tu mula-mula dia jawab strongly agree, strongly agree, strongly agree. Sekali tiba soalan yang ketiga tu dia tak jawab. So, kosongkan je. Biarkan je. Okay? Next. The second table adalah table gender of respondents dengan courses of choices, cross tabulation table. Okay, so kamu akan dapat table yang macam ni Okay, so the second table in the output gives the chi-square table of observed and expected frequencies for each possible combination of the two variables. Okay, so dalam table yang kedua ni, dia ada observe. Macam dalam table yang dekat dalam buku Dr. Pamji tu So, dia ada observe, frequency dan juga expected frequency. Yang ni tadi yang kita kira tadi. Yang A11, A12, A21 dan juga A22. Dekat dalam SPSS, just klik yang tadi yang saya ajar tu je. Lepas tu, dia akan kirakan untuk kamu siap-siap. Tak payah nak kirakan dah satu-satu. Macam tu. And then in this example, 92 male students reported that they were primarily interested in science-based courses. And then the expected frequency for this cell is 81.9. Okay, so untuk yang ni kamu boleh cakap satu-satu lah nanti bila nak report kan. Yang ni saya cuma bagi satu contoh je. Kamu boleh report untuk keempat-empat ni. Bagi tahu yang male science tadi kan, saya dah bagi tahu. Bagi tahu yang male yang pilih non-science ni pula. Lepas tu yang female ni pula. Okay? And then yang ni juga. Okay? Alright. Lepas tu, table yang ketiga ni, dia ada chi-square test. Dia adalah chi-square test. Okay, so dalam table ni, apa yang kita dapat adalah ini, value yang sangat penting ni value of chi-square test ataupun chi-square statistic. Okay, so ini yang kita kira tadi lah, sama kan dengan jawapan yang kita kira tadi kan, manually tadi. Okay, and then the DF. DF tadi pun kita kira 2 tolak 1 darab dengan 2 tolak 1. Yang ni dia dah bagi dah siap-siap, tak payah nak kira. Okay, lepas tu dia bagi dekat kita p-value ni. Okay, p-value tengok dekat sini tau. Tengok dekat Pearson chi-square ni sahaja. Yang lain tu abaikan. Okay, lepas tu dia bagi tahu dekat sini yang A ni, the zero cells have expected count less than 5. So, meaning that one of the condition tadi, one of the assumptions tadi of chi-square has not been violated. Maksudnya kita menepatilah syarat-syarat untuk chi-square ni, untuk analyse menggunakan chi-square ni. Sebab kan tadi saya ada bagi tahu antara syarat-syarat dia punya setiap sel tu frekuensi dia perlu greater than 5. Okay, so bila dia cakap macam ni maksudnya kita tak violate lah di condition tu. Kita tak langgar pun syarat-syarat dia tu. Okay, lepas tu ini cara untuk baca dia So, the p-value here is 0.053 and then we can conclude that the p-value is greater than 0.05. Dia lebih besar daripada alpha 0.05. And then, meaning that we fail to reject the null hypothesis. Okay, therefore, the likelihood of choosing science-based courses is the same for male and female students. Okay, maksudnya berapa orang yang pilih berapa orang student between male and female student ni
yang pilih science based course ni adalah sama je. Itu kita punya conclusion lah lepas kita run analysis ni. Okay, the last part for this topic, the interpretation of the data. Okay, ini cara untuk interpret keseluruhan table Okay, so a chi-square test of independence was conducted between male and female students of their preferential choice of courses in universities. All expected cell frequencies were greater than 5. There was no significant association between male and female students of their preferential choice of courses in universities. Maksudnya, kita fail to reject the null lah. Tak ada significant association, tak ada significant relationship at all between male dengan female student dekat sini. Okay. So, report lah dia punya ni lah. Macam sama macam yang tadi tu. Letak simbol chi-square iaitu x square dekat sini. Lepas tu, buka bracket, masukkan df. df tadi berapa? 1 kan? So, masukkanlah df dekat sini. Lepas tu tutup bracket. Equals to berapa tadi? Chi-square statistik dekat dalam SPSS tu tadi. Dalam table yang ketiga tadi kan? Yang dekat Pearson chi-square tadi. Kita dapat satu value tu kan? Yang first tu. First row tu. Okay. Masukkan, letak dekat dalam interpretation ni. 3.747 tu letak aja dekat sini. Lepas tu, koma. Kamu letak P equals to berapa? P value untuk yang third table tu. Masukkan je berapa. Dia greater kan? So, letak je dekat sini. Berapa? 0.053. Okay. So, that's all from me. Okay, if you have any problem, you can DM me. You can WhatsApp me personally. And then, kalau ada apa-apa soalan nanti boleh tanya saya. Ada apa-apa yang tak faham pun boleh tanya saya. Okay. Thank you.